best ko? Museum best ni? Best sangat! Ini best kan? Alah, Kak KL tak ada eh? Tak ada. Kesiannya Kak Desi tak ada T-Life eh? Tak. Kesian. Cakap seribu. Macam ni ya. Aduh, kenapa pula pakai torch light je. Haa, macam ni. Okey, di atas, di atas. Bau dia, jangan fikir ya. Ya Allah. Beribu bintang di. Mungkin bukan sarang dia kot ni, sarang hair ni. Okay, everybody, menarik ke? Ini sebenarnya boleh tengok dekat batu kes eh. Oh, ya Allah, ya Allah. Ni Zohor terus lah. Adventure lah ni. Ada apa? Oh. Sampai dah. Gitu saja. Tengah hangat.